Singer. Bising. Why am I working? Okay, korang yang tengah tengok, korang lepak je. Aku noob gila ni. Sekejap lagi mati. Alah siap. Jauh sih. Sementara. Oh iya. Cukup. Ini lagi simpan. Simpan. Ke mana orang? Dua mati. Siapa dia lari yang kau? Lari kau. Ambil kau.
sempat aku ambil bullet. Lagi lah bullet. Korang jangan tengok aku malu kot. Noob gila. Yang apa tadi? Tak nak. Tadi kat mana ya? Mampus lah jalan lah. Sebab baru. Ya, sempat. Itulah mana ni. Tak ada ke orang nak mati? Jangan bunuh aku. Aku nak gila. Takut tu. Siapa tengah tengok lagi ni? Masih ada orang lagi tak tengah tengok? Takut bang. Jangan bang, aku takut. Oh, dia amat baik. Okay. Kita ambil health dulu eh. Kita lelek-lelek lepak-lepak tu. Bodoh kau. Ha. Bunuh aku. Tak nak. Ya Allah, tak nak lah. Dia lari tu. Motor tu jauhnya. Tumpang lah. Mana dia? Bang, tumpang bang.
Jauh bang. Bang, mana bang? Jangan tinggalkan bang, jauh bang. Jauh bang, masuk bang. Penat ni lari. Jauhnya bang, tinggalkan air bang. Betul lah. Sialah, jangan syak. Jangan lag please. Wifi laju please, jangan lag please. Kita dah selamat. Belum, belum selamat. Mikrofon datang balik ni kat kereta dia. Mana dia? Oi, mana kau? Mesti bunyi. Mampus lah. Mana kau? Tak matup siap. Tu dia. Bunyi kat situ. Jauh. Eh, panjat sial. Aku depan-depan aku bunuh kau. Tak ada bagi can. Ha, bunuh kau. Kau ajak mek kau mati kat situ. Ha. Sekejap. Bandage dulu. Lupa-lupa. Select lah. Aku lag eh. Sekejap. Sekejap. Tak nak empat. Empat dah nak. Aku dah ada 6 buat permit 4. Apa? Panjat boboi. Aish. Orang nak password reset buat apa? Aku tak reset password lah. Nak hujan eh. Hujan guys. Payung, payung. Tak ada payung. Bukan pilu lah. Sekejap. Duduk sekejap. Penat. Okay, no, makan lagi. Pil. Makan pil lagi. Lek-lek dulu. Dah tak ada air. Majak tu. Yo, where's all my drinks? Isulah bootcamp eh. Depan sana bootcamp eh. Lompat si kata lompat. Okay, datangkan hujan. Selamat. Lompat lagi. Oh, buruk lah. Masuk lah gila.
Ya je. Nampak dia tadi. Aku main lari. Aku tempat kau tadi. Suka hilang. Eh, game ni pun ada hantu ke? Ah, tu dia, tu dia, tu dia. Ah, mati. Bodoh lah. Kau dah tak pakai baju. Kau bunuh aku. Manjat tu. Mati. Ni sikit je. Silver je. Internet slow lah. Kau wifi kan? So slow. Masa apa yang kau pakai? Allah. Allah. Abang PUBG. Hey. Siapa yang tengah tengok ni? Boleh tengok ke orang tengok? Tak ada. Hai. Hello. Hello, hai. Benda siap. Tukar game lah. Jom kita tukar game. Viewers, siapa? Ada. Ni, aku tengok dia sendiri gila. No, cancel. Edit lah. Buka game Mobile Legend. Done.